sampai di hotel di Colmar. Kita tunggu nak check in. Tunggu nak dapat bilik. Okey. Apa kecap? Nak panjat tower ini, tapi hari ini pagi ini hujan. Sampai atas. Anda penat ke? Anda penat naik atas? Ke sini lah. Tempat dia. Tak tengok ke loceng. Pukul berapa tu? Kalau dah pukul 12 je. Ding.